والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي سلري ويسر لي أمري وحل العقلة من لساني وَقَوْلِي قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلًا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلًا Rabbi yassir wa la wa atmim bil khair amma ba'd Amma idha lam yajidil junubu Ma'an wa la turaban. Ini sambungan daripada perbahasan semalam Semalam tajuk apa? Ha, tentang masalah zikir <coughs> Bagi orang yang berhadas orang yang junub dan juga orang yang nifas haid <coughs> dan sebagainya maknanya orang yang berhadas besar. Wa amma idha lam yajidil junubu ma'an wala turaban. Kadang-kadang orang yang berjunub ini ataupun berhadas dia jumpa air. Tapi masalah yang kita akan bincangkan pada malam ini air tak ada tanah pun tak ada. Ah ha, macam mana tu? Air tak ada. Bila tak ada air, fa illam tajidu ma'an fatayamamu saidan tayyiba. Ayat 6 surah Al-Maidah tu, Allah Taala kata kalau kamu tidak mendapati air, pindahlah kamu bertayamum dengan debu yang suci. Tetapi ada satu masalah, suatu bab, satu keadaan seseorang yang berjunuk dia nak mengangkat hadas besar dengan mandi hadas air tak ada bila air tak ada dalam Quran bagi tahu supaya kita tayamum tayamum dengan debu tanah yang suci tetapi debu pun tak ada ha, macam mana ini ini disebut faqidut tuhurai ni dalam hadis dalam pengajian ilmu hadis dan juga ilmu fiqh gugur dua alat suci gugur dua ada suci fa innahu yusalli li hurmatil waqti ala hasbi jadi imam nawawi kata dalam azkar ni dia hendaklah sembahyang bagi menghormati waktu berdasarkan kepada kedudukan dia keadaan dia tak ada air tak ada tak ada debu sembahyang menghormati waktu ha, maknanya dalam fiqh ni ada sembahyang menghormati waktu Ha, nanti kita sambung tentang khilaf ulama. Dia nak kena qada balik tak semayang tu? Ha, kita tengok apa yang disebut oleh Imam Nawawi dulu. Wa tuhramu alaihi al-qira'atu kharij as-salah. Jadi orang yang berjunub dia tak boleh mandi kerana tak ada air, dia tidak boleh bertayamum kerana tak ada debu. Diharamkan atasnya bacaan di luar daripada semayang. Semayang sekadar menghormati waktu. Adapun di luar sembahyang, orang yang berjunub tadi yang tak ada air, yang tak ada debu tadi, dia tak boleh baca Quran. Dia tidak boleh baca Quran. Wa yuhrumu alaihi an yaqra'a fi salati dan orang yang berjunub yang tak boleh mandi wajib, tak boleh mengangkat hadas besar dengan tayamum tadi, diharamkan atasnya untuk membaca Al-Quran dalam sembahyang mazada al-Fatihah selain daripada Fatihah. Dia hanya wajib baca Fatihah saja. Orang yang berjunuk tadi yang tak ada tak boleh mandi kerana tak ada air, yang tak boleh bertayamum kerana tak ada debu, dia kena semayang kerana menghormati waktu. Tetapi dia tak boleh baca Quran kecuali Fatihah. Ah ha, Fatihah dia kena baca. Sebab apa? La salata liman lam yaqra bi kitab. Tidak ada semayang. Jadi ulama Syafi'i kata apa? Tidak ada semayang, tak sah semayang. Bagi orang tak baca surah Fatihah. Jadi kena baca surah Fatiha aja. Selain daripada surah Fatiha, selebihnya daripada surah Fatiha dia tak boleh baca. Baca haram sebab dia berjunuk. Okey. Wa hal tuhramu alaihi al-Fatihatu fihi wajhani. Sambungan daripada perbahasan Imam Nawawi pula. Ha, dikemukakan soalan, adakah diharamkan atasnya baca, baca Fatiha tadi? Ha, atas tadi dia dah sebut. Hanya boleh baca Fatiha saja. Aa, tadi dia, dia, bahas lagi tentang pendapat aa, daripada khilaf daripada kalangan ulama. Fihi wajhani. Ha, pada masalah tadi ada dua pendapat. Asahuha la tuhramu bal tajibu. Pendapat yang pertama tak diharamkan dia baca Fatihah. Bahkan dia wajib baca Fatihah sebab apa? Tidak sah sembahyang tanpa Fatihah. <tuh> Fa inna salata <tuh> la tasihu illa biha. Maka sesungguhnya semayak itu tidak sah melainkan dengannya dengan Fatihah. Kama jazati salatu lid darurati tajuzul tajuzul qiraah. Sebagaimana harus sembahyang kerana darurat. Ha. Kerana tak ada air, tak ada apa tadi debu tadi, haruslah baginya baca. Ha. Harus baginya baca Fatihah bagi orang yang berjunub yang tak ada air untuk mandi, yang tidak ada debu untuk tayamum. Itu pendapat yang pertama. Wasani. Pendapat yang kedua. Tuhramu bal ya'ti bil azkari Lati ya'ti biha min man la yuhsinu shay'an minal al-Quran. Pendapat yang kedua, Imam Nawawi kata dia tak boleh baca Fatihah. Semayang tu wajib. Dia hanya baca zikir-zikir sebagaimana orang yang tak ingat ayat Quran. Ini bagi orang bawa masuk Islam kan. Orang yang baru masuk Islam dia tak ingat apa ayat mu Fatihah mu, dia tak ingat. Jadi bila dia tak ingat Fatihah dia baca zikir ya? subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ah ya, dia boleh baca yang tu. Baca tujuh kali. Dia tak ingat lagi subhanallah subhanallah saja ke? Alhamdulillah sahaja ke? Allahu akbar sahaja ke? Lama mana dia baca? Kadar orang baca Fatihah tu berapa minit? Seminit ke? Dua minit ke? Dia sikit Kadar masa macam tu ha, Jadi kesimpulan ha, Daripada perbahasan tadi Orang yang tak ada Orang yang berjunub tak ada air Untuk ambil Untuk mandi wajib Tak ada apa dia Debu untuk dia tayamum Pendapat yang pertamanya Kena baca fatihah sahaja Ketika semayang tu tadi Semayang lima waktu Ayat lazim dia tak boleh baca Ayat-ayat yang lain tak boleh baca Haram bagi dia Ha, pendapat yang kedua Fatihah pun tak boleh baca Dia hanya boleh zikir je Sebagaimana orang tak ingat ayat Quran Ayat zikir-zikir yang kita sebutkan tadi Maknanya semayang tak boleh tinggal juga Semayang tak boleh tinggal walaupun tak ada air Walaupun tak ada tayamum Tapi buat puasa ada longgar ha. Semayang ni tak ada longgar Sebab semayang ni make langit tu Dalam peristiwa Israq dan Make Raj Ada pun puasa Ha Allah Subhanahu Wa Taala bagi kelonggaran. Wa in kuntum mardaa' aw 'ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhra. Kalau sakit dan juga musafir ada kelonggaran untuk tinggal puasa ganti hari-hari yang lain. Sembahyang ni selagi tak mati sakit macam mana pun, uzur macam mana pun, air tak ada macam mana pun, sembahyang kena sembahyang. Besarnya kewajipan ataupun tanggungjawab sembahyang. Tambah orang duk sihat kan? air ada tak ada penghalang tiba-tiba tak semayang ha oh, eh? dalam keadaan begitu uzur begitu musyakkah begitu sulit pun kena semayang wa hadhihi furu' ini masalah masalah furu' perbahasan perbahasan furu' ra'aitu isbatiha huna li bima aku sebut di sini dia kata kerana ada kaitan dengan apa yang aku sebut ni fa dhakartuha mukhtasiratan Aku sebut ni secara ringkas Imam Nawawi kata perbahasan ni panjang aku sebut ringkas tentang khilaf ulama dalam masalah ini wa illa falaha tatim tatimatun wa adillatun mustaufatun fi kutubil faiqhi. kau tidak jadi panjang nak mengetahui dengan lebih jelas lebih panjang dia kata Rojoklah dalam kitab-kitab fiqah wallahu alam Imam Nawawi kata wallahu alam jadi tazkirah tak habis lagi tengok ada tulis dah wallahu alam dia kata Cuma sebagaimana yang saya sebutkan tadi, saya nak baca tentang khilaf ulama mazhab yang empat. Tentang faqidut tuhuraini. Tuan, tuan pernah dengar tak kataan ni? Gugur dua alat suci. Alat suci yang pertama apa dia? Air. Yang kedua tanah. Ha, di dalam pengajian hadis pengajian fiqh ni masyhur. Kalau kita tengok Darus Tirmizi, Ah syarah kepada Sunan Tirmizi yang ditulis oleh Musti Azam Pakistan iaitu Musti Taqi Usmani. Dia kata faqidu tuhurain. Ah kehe yani jishakh ke pas na panihu na mitihu. Dia kata faqidu tuhurain di sini adalah seseorang yang tidak memiliki air dan juga tidak memberihi memiliki tanah. Dia kata wukia dia nak buat macam mana? Apabila dalam keadaan macam tadi, tidak ada tanah dan juga tidak ada air. Nak wuduk tak boleh, nak tayammum tak boleh. Surat Qadina, surat ha, dia kata surat Qadi zaman Tu syas wa nadirti. Masalah pada zaman dulu-dulu dia kata, masalah ini jarang berlaku ataupun nadir berlaku. Sebab apa? Dulu orang bermusapi, dia menaiki kuda unta. Bila tak ada air, apa ada? Tanah ada. Kan? Sebab tengah padang pasir, tanah ada. Sebab sebahagian daripada ulama, dia bukan mesti tanah. Dia kata apa dia? Ah, fa'ilan tajidu ma'am fatayamu musa'idan tayyibah ramlan kana Ha, au turaban. Ha, maknanya dia panggil kira permukaan bumi, tak semestinya tanah. Jadi zaman dulu tidak berlaku pada masalah ini dia kata. Tak ada air, tak ada tanah tak berlaku. Tapi sekarang ni berlaku. Ha, dia kata nak buat macam mana? Di surat qadi zamaname tu syas wa nadirti, lekin ashkal. Hui jihas me ye surat bi kasrat he. Ha, dia kata tetapi sekarang ni orang bermusafir melalui jihas. Jihas ni maknanya kapal terbang. Ha, ini banyak berlaku dia kata. Ha, pesh surat bi kasrat pesh ati he. Pesh he. Maknanya sekarang ni banyak berlaku bila orang bermusafir melalui melalui uh, kapal terbang. Bahar hal me masalah me syadid ikhtilaf hai. Walau bagaimanapun, masalah ini berlaku perbahasan yang sangat dahsyat. Perselisihan ulama yang sangat banyak. Okey, kita tengok. Yang pertama, Imam Abu Hanifah akan maslak yeheke. Esa syakh namas nahu parhi. Balke ba'dame qodohu kari. Qodohu kari. Jadi dia kata sini, pendapat Abu Hanifah, dia tak payah semayang. Tetapi dia kena qodoh. Semayang tu tak wajib eh? Nak semayang macam mana air semayang tak ada Nak ambil air semayang macam mana air tak ada Tayamung lah Tayamung pun tak boleh, debur tak ada ha, Abu Hanifah kata apa Tak wajib semayang ha, Semayang tidak wajib dan dia wajib kota Imam Ahmad kata masalah YHK Is waqat namas parhi Ba'dami qadahi ha. Dia kata Imam Ahmad pula ha, Dalam masalah ini dia kata Semahyang kena Tetapi selepas tu dia kena kodoh balik Yusalli wa yaqdi Semahyang kena Tapi kena kodoh balik Ah ha, dia kata qada itu bukan sunat. Eh? But but me he qada bi wajib. ah ha, dia kata semayang he tetapi qada itu tidak wajib. Qada itu tidak wajib. Or Imam Malik ka masalah ye hai ke o syakhs namas saqit ho saqit ho jati hai ha kata imam malik kata gugur semahyang itu uswaqat namas farhani daruri Ada pun selepas itu sembahyang wajib qada sembahyang ketika itu gugur apa maksud gugur tak wajib sembahyang bila dah jumpa air ataupun jumpa tanah untuk tayammum dia wajib qada itu pendapat Imam Malik. Pendapat Imam kita, Yusali wa yaqdi. Semahayang dan dikena kodoh. Lalu para ulama membahaskan, sembahyang itu wajib tak wajib? Sebahagian ulama kata, wajib sembahyang kerana menghormati waktu. Lepas tu wajib kodoh balik. Pendapat yang kedua dalam mazhab syafi'i, Yusali istihbaban wa yaqdi wujuban. sembahyang itu wajib semayang itu sunat. Yusalli istihbaban. Sunat saja semayang kerana menghormati. Menghormati waktu. Hak tu sunat saja. Ada pendapat yang kata wajib mazhab Syafiq ini. Semayang menghormati waktu itu wajib. Pendapat yang kedua kata sunat sahaja semayang menghormati waktu. Tetapi dia wajib kodoh. Cuma ada orang tanya. Kalau kita semayang menghormati waktu. Semayang itu sah tak Sah. Ha? Huh? tak ada semayang tadi. Tak ada tayamum tadi. Sah tak tu? Ha? Huh? Kalau sah, kenapa nak kena kotor? Kalau tak sah, kenapa semayang? Ha, semayang tu macam mana? <tik> Tapi saya tengok perbahasan tu dia panjang sebab tu ulama dia dia, dia, dia sebahagiannya dia rengkas ke Imam Nawawi dia rengkaskan sebab dia kata dia nak cerita bez azkar Nawawi azkar Imam Nawawi suku nak cerita masalah zikir sebab tu bila kita rojok kita tak contohnya Darus Tirmizi setiap empat masalah tu dikemukakan alasan masing-masing hak kata wajib hak kata tak wajib hak kata qada tak kena qada semua kemukakan alasan dengan perbahasan yang panjang Cuma satu soalan yang kita sebutkan tadi sembahyang tu sah ke tak sah tak sah, tak sah semayang. Kau dah tak sah. Sisi kita semayang. Hak tu dulu kita kena faham. Walaupun perbahasan tu banyak, panjang. Kita nak kena faham semayang tu sah atau tak sah. Kita nak hukum macam mana tu. Semayang yang tak ada semayang, yang tak ada tayamun tu. Tuan-tuan boleh jawab? Tuan-tuan jawab. Jawab satu, dia akan jumpa jawapan. Kalau kata sah, tak payah nak kotor. Kalau kata tak sah, tak payah. Kalau kata tak sah, Maka tak perlu sembahyang dan kena qada. Jadi nak pegang mana satu? Khilaf memang khilaf. Tapi kita nak hukumkan sembahyang tu sah tak sah? Kalau kita kata sah, tak payahlah nak kena qada. Ha tu pendapat yang paling tepat ha? Alasan semua ada ulama, ulama semua bagi alasan. Jadi bila kita buat tu kita kena faham. Sembahyang tu tak sah, sah ke tak sah? Orang pergi Mekah, bayang tak payah terbang, pergi sampai lah kita kata kan. Ha, tak terbang dia tak tak boleh nak bawa air banyak. Kadang-kadang air pun tak ada. Air dalam tandas pula air yang berwarna tu. Mana sah ambil semaya. Tapi kalau dibenarkan kita bawa spray tu kan. Itu ha, tu boleh lah ada air. Isunya kalau tak ada air langsung. Nak tayamun debu tak ada. Kalau orang pegang kena debu betul-betul. Kerana ada pegang boleh atas kursi boleh atas apa. Dinding boleh. Yang tu cerita lain lah. Senang lah bagi dia walaupun tak ada air. Tapi kalau dia pegang betul-betul dia nak debu. Ha, jadi kesimpulannya kalau dia kata sah mayang tak payahlah dia nak qada sebab ada pendapat pun. Kalau dia kata tak mayang tak payahlah mayang. Menghormati waktu. Dia kenalah qada. Bila dah jumpa air ataupun dia jumpa debu untuk tayamum. Wallahu a'lam. Aku qawli hadza wa astaghfirullah wa warahmatullahi taala wabarakatuh. Ta